saya dapat informasi ni melalui radio tadi, dan saya rasa saya seharusnya berkongsi dengan rakan sekalian pada malam ini. Berkaitan dengan masalah, apabila kita menghadapi masalah, kita akan berasa rendah diri, kita berasa bahawa diri kita tidak dihargai. Contohnya, apabila kita di pejabat, pagi-pagi kita sampai di pejabat, kita telah dimarahi oleh bos kita bahawa dengan mungkin dengan herdikan, dengan pelbagai cara yang telah dimarah kepada kita. Dan pada hari itu kita merasakan diri kita seperti tidak berguna. Kenapa kita tidak boleh kita merasa diri kita terlalu kita rasa seperti ada kekurangan pada diri kita, dan masalah itu akan berlarutan dan membuatkan hari itu adalah hari yang boleh dikatakan tidak memberasakan sepanjang hari. Jadi bagi mengatasi dan menangani permasalahan apa-apa sahaja masalah, kita hendaklah melapangkan minda kita, melapangkan hati kita dan juga dada kita. Apabila kita melapangkan dada kita, melapangkan hati kita, melapangkan minda kita, kita akan merasa lebih tenang. Segala masalah yang kita hadapi, kita akan merasa tenang. Ingin saya kongsikan beberapa contoh yang saya perolehi ketika saya dapat maklumat ini, berkaitan dengan satu cerita, iaitu seorang orang tua telah didatangi oleh seorang pemuda. Seorang pemuda ini menghadapi masalah dan dia tidak tahu bagaimana untuk menyelesaikan masalahnya. Kemudian dia berjumpa dengan orang tua tersebut. "Pakcik, saya ada masalah dan saya tak tahu bagaimana saya nak menyelesaikan masalah saya, dan ia telah berada di fikiran saya dan menjadi satu beban pada hari ini." Kemudian pakcik itu berkata, "Nak, saya akan bantu kamu bagaimana untuk menangani masalah tersebut. Saya ada kopi di sini. Saya ambilkan sesudu kopi dan saya masukkan dalam satu cawan. Saya bancuhkan dan diberi kepada anak tersebut untuk minum kopi tersebut tanpa gula, tanpa pemanis." Kemudian anak tersebut terkejut, pahitnya. Dan apabila dia terasa pahit, memanglah kita rasa tidak enak untuk diminum. Kemudian pakcik itu membawa anak tersebut ke satu telaga yang besar sekali, dan pada telaga itu diletakkan juga kopi yang sesudu kopi tersebut ke dalam telaga yang besar, kemudian dipancuh juga di dalam telaga tersebut. Dan dia menyuruh anak tersebut untuk minum. Dan anak tersebut kata, "Saya boleh minum, saya tak berasa pahit langsung air tersebut." Jadi di sini kita dapat lihat, apabila kita melihat sesuatu perkara itu di dalam keadaan yang kecil, bila kita lihat, kita akan merasa ia satu bebanan kepada kita. Tetapi apabila kita melihat di dalam keadaan yang tenang, apabila kita melapangkan dada kita, fikiran kita akan merasa ia mudah dan kita dapat menanganinya dengan lebih mudah, dan ia tidak akan menjadi satu beban kepada kita. Dan seterusnya saya akan berkaitan dengan perkara yang sama, tetapi contoh yang berbeza. Ya, contoh yang kedua adalah berkaitan dengan apabila contohnya bila kita berada di dalam bilik mandi. Contohnya bilik mandi, kita tahu ia satu tempat yang kecil, tetapi apabila contoh di dalam bilik mandi kita ternampak seekor katak, sudah pasti kita akan rasa takut, bukan? Kita akan menjerit, kan, pada ketika itu, sebab kita berasa ketakutan. Tetapi bagaimana kalau kita berada di kawasan padang pasir, di padang pasir yang luas, dan kita ternampak seekor harimau di situ? Memang kita akan berasa takut, tetapi kita berasa selamat sebab kita tahu di mana kita nak berlari, sebab dia satu kawasan yang luas. Jadi di sini kita kena lihat, apabila kita berada di dalam tempat yang kecil, kita tidak berfikiran tenang, kita terlampau memikirkan masalah yang kita hadapi, memang kita tidak akan dapat mendapat ketenangan dan menyelesaikan masalah kita dengan baik. Dan
bila kita berada di kawasan yang luas, kita berada melapangkan dada kita, melapangkan fikiran kita, insya-Allah kita akan dapat menyelesaikan masalah. Mungkin, dan yang terakhir ada satu contoh yang ini saya kongsikan. Mungkin ia satu jenaka kepada kita. Contoh yang saya kongsikan berkaitan dengan Ultraman. Okey, kalau kita lihatkan Ultraman ya, bila dia menghadapi masalah di satu lokasi, dia akan didatangi oleh seekor raksasa yang sangat besar. Dan raksasa itu adalah satu masalah kepada penduduk di kawasan tersebut. Betul kan? Dan Ultraman adalah seorang yang kecil. Dan bagaimana dia nak menghadapi raksasa tersebut? Jadi, dia akan bertukar menjadi Ultraman. Kalau kita lihat Ultraman, dia ada kadang-kadang dia akan menjadi besar. Jadi dia nak melawan raksasa tersebut, dia perlu membesarkan dirinya. Jadi dia dapat melawan raksasa tersebut dan akhirnya dia berjaya. Jadi di sini sama-samalah kita memikirkan kembali bahawa janganlah kita terlalu memfokuskan sangat masalah kita, kerana setiap permasalahan boleh diatasi. Jadi kita hendaklah melapangkan dada kita, melapangkan hati kita, melapangkan minda kita, supaya semua masalah dapat ditangani dan dapat diatasi, dan supaya kita akan berasa tenang sentiasa dan berada di dalam keadaan yang baik sentiasa. Sekian.